أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتع علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو سميع عليم اعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحسن شئت سهلا ربنا اتنا من لدنك رحمة وحي لنا من امرنا رشدا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله أه, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. saya ucapkan selamat datang kepada uh, tuan dan puan dan uh, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak yang terus setia bersama-sama dengan saya di dalam episod tilawah Quran interaktif insya-Allah alhamdulillah uh, ucap syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita terus diberikan kesihatan yang baik diberikan uh, kesempatan yang ada diberikan ruang yang ada untuk kita terus uh, mempelajari uh, ilmu Allah ini ilmu Allah yang sungguh luas uh, mudah-mudahan kita dapat berkat Allah Subhanahu wa taala kerana kita terus untuk memperjuangkan uh, ataupun kita berjihad untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. sebelum itu sebelum kita mulakan uh, pengajian kita uh, saya meraikan kehadiran uh, tuan dan puan Uh, di dalam pengajian saya pada pagi ini Iaitu saya minta selamat datang kepada tuan dan puan Yang berada di rumah uh, Mohon, saya mohon untuk kita uh, Share dan like uh, Pergi terus di page Institut Pengajian Al-Quran iPad Dan tuan dan puan boleh share Dan like banyak-banyak uh, Share kepada sahabat-sahabat Ataupun tuan dan puan yang di rumah Yang masih lagi dalam tempoh Uh, PKPB uh, yang mana yang mana berada di area ataupun kawasan Selangor, Putrajaya ataupun uh, Kuala Lumpur uh, yang tidak berkesempatan untuk menghadiri kelas-kelas pengajian Al Quran uh, boleh terus buka di page ataupun Facebook Institut Pengajian Al Quran uh, boleh bersama-sama dengan saya untuk kita. Uh, apa ni kita mempelajari ataupun kita menggali ataupun kita menghayati bacaan-bacaan al-Quran dan kita um, apa ni mempelajari uh, ilmu tajwid ataupun ilmu ilmu al-Quran ilmu ilmu Allah insya-Allah Okey, saya ucapkan selamat datang kepada uh, Suwaidah Amin, uh, Mari Marijuki, kemudian Terima kasih kepada sauda uh, saudari Raudi uh, kerana uh, terus-terus uh, bersama-sama dengan uh, saya insya-Allah pada pagi ini. Okey, uh, tuan dan puan boleh terus untuk share dan um, boleh like di Facebook Institut Pengajian Al-Quran IPK. Okey, uh, sebelum ataupun sambil-sambil kita menunggu uh, tuan dan puan untuk masuk bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Uh, marilah kita untuk sama-sama uh, berselawat ke atas nabi uh, kerana uh, kita akan menyambut kelahiran uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi uh, sempena dengan dengan uh, kelahiran baginda uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marilah kita sama-sama untuk uh, berselawat kita okay, nampuan boleh berselawat bersama-sama dengan saya sementara kita menunggu sahabat-sahabat lain ataupun Uh, tuan dan Puan yang lain untuk uh, masuk ataupun bersama-sama kita pada uh, pagi ini untuk kita meneruskan pengajian kita uh, di dalam program Tilawah Quran Interaktif bersama dengan saya Ustazah Awatif. Okey, jom sama-sama dengan saya kita berselawat. Uh, Mudah-mudahan kita mendapat uh, syafaat uh, Rasulullah SAW. Kita banyakkan selawat kita, sempena kita menghadiahkan. Uh, menghadiahkan kita kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey boleh tuan dan puan mari sama-sama kita selawat dan tuan dan puan boleh ikut uh, ikut selawat bersama-sama dengan saya. Sebelum itu saya nak tanya dulu uh, saya punya suara jelas ke ataupun kurang jelas maklumkan kepada saya. Okey suara saya jelas ke? Tuan dan puan uh, saya nak check dulu suara saya mungkin uh, terlalu perlahan ataupun a uh, okey saya akan meneruskan selawat saya bersama-sama dengan tuan dan puan di rumah Boleh uh, suara saya jelas ke sebelum itu saya nak check dulu saya nak saya nak pastikan suara saya tu uh, dengar jelas uh, sama bersama-sama dengan tuan dan puan di rumah Boleh ke suara saya jelas Okey Baik. Okey, terima kasih kepada Mari uh, daripada oh kucing. Masya-Allah, terima kasih banyak-banyak. bersama -banyak. sama-sama dengan saya live pada pagi ini. Okey, suara sangat jelas alhamdulillah. Okey, jom kita sama-sama uh, menghadiahkan uh, kepada uh, Baginda uh, Rasulullah SAW yang kita kasihi dan kita uh, sayangi. Uh, mudah-mudahan uh, kita selawat kepada Baginda. Uh, mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripadanya. Amin insyaallah. Okey, jom kita sama-sama selawat, okey. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله, صل الله على محمد sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam okey alhamdulillah kita telah berselawat bersama-sama Uh, mudah-mudahan uh, ini adalah salah satu hadiah kita kepada baginda Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam tuan dan puan uh, jika ada kelapangan masa kita perbanyakkan selawat kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan memberi syafaat kepada kita dan adalah kita menunjukkan rasa kita sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey <coughs> bersempena dengan Uh, hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, uh, saya mohon kepada uh, tuan dan puan untuk perbanyakkan lagi share ataupun kita uh, like banyak-banyak di Facebook Institut Pengajian Al-Quran. Mudah-mudahan kita penuhkan ataupun kita isi masa kita ini untuk kita uh, mempelajari ataupun kita mendalami ilmu Al-Quran ataupun ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Baik. Uh, jom <coughs> sebelum kita meneruskan dengan surah kita yang uh, sambungan surah kita yang episod yang minggu lalu uh, kita kita sama-sama membaca surah al-fatihah dahulu sebelum kita masuk kepada uh, surah annab. Okey? Kita terus kepada surah al-fatihah baca bersama-sama dengan saya. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey boleh? Okey. Okay, eh. boleh nampak ke? Okey. Okey baik insya-Allah. Hmm. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله بشكر كتا كتا untuk membaca surah Di mana surah uh, yang mana berada di permulaan surah ataupun kita panggil uh, surah um, pembukaan, okay? Surah pembukaan, uh, surah yang penuh dengan uh, nasihat dan surah yang penuh dengan kita panggil mukjizat, okay? Kita baca surah ini saya suka untuk nak uh, kita membaca di permulaan kelas kita kita perbetulkan ataupun kita perbaiki surah Al Fatihah. Yang mana menjadi salah satu surah untuk kita rukun solat Ataupun kita membaca ketika kita solat Jadi uh, saya suka untuk memperbetulkan bacaan surah Al-Fatihah kita Supaya kita tidak mengulangi uh, kesalahan kita apabila kita membaca surah uh, Al-Fatihah Okay boleh? Okay uh, <coughs> Saya ucapkan selamat datang kepada uh, Hasmah Zaidun Okay Waalaikumsalam Okay, saya mohon kepada ibu-ibu dan tuan-puan di rumah untuk uh, perbanyakkan lagi share untuk kita sebarkan ilmu kita ini supaya kita dapat manfaat bersama-sama insya-Allah. Boleh tuan puan di rumah? Okey. Jom kita sambung kita punya pengajian kita uh, surah An-Naba. Ayat berapa tuan puan? Kalau masih ingat ayat berapa? Kita sambungan kita. Sambungan kita pada uh, minggu yang lalu. Uh, kita baca surah An-Naba daripada surah uh, daripada ayat 1 hingga ayat ke-15. Jadi untuk uh, minggu ini kita akan sambung ayat 16 dan insya-Allah kita akan sampai ayat ke-25 insya-Allah. Okey, kita sambung insya-Allah. Okey, boleh insya-Allah tuan dan puan nampak ke? Saya zoom sikit surah uh, ayat ini supaya tuan dan puan boleh nampak. Okey, kita mula daripada sini tuan dan puan boleh nampak ke? Okey, mula daripada ayat sini, boleh nampak saya garis di sini. Okey. sekejap, sekejap, saya ambil color. Haa, color yang terang sikit supaya nampak jelas. Okey. Oh, saya ingat pula nak naik bukit pula saya punya baris. <laughs> Okey. Boleh? Dah bersedia? Haa. Tuan dan Puan dah bersedia di rumah? Okey. Terus kita teruskan dengan ayat kita yang ke 16 belas. Surah An-Naba, okey, sekiranya tuan dan puan tak ada uh, Al-Quran di hadapan tuan dan puan, boleh terus untuk uh, lihat di skrin yang telah dipaparkan uh, Surah An-Naba. Insya-Allah kita sama-sama uh, membaca ataupun kita sama-sama meneliti kesalahan-kesalahan yang kecil ataupun kesalahan yang kita tak sedar. A uh, okey supaya kita baiki, supaya kita tidak mengulangi lagi kesalahan tersebut apabila kita membaca surah An-Naba ini insyaAllah. Okey. Boleh kita mula daripada ayat ke enam belas ya. Tuan dan puan di rumah ayat enam belas. Boleh ayat enam Okey di sini yang saya buat garis merah tu. Itu. Okey boleh ya. Eh? Okey. Untuk yang pertama ni saya akan baca secara keseluruhan. Uh, Maafkan saya bukan secara keseluruhan surah An-Naba tapi secara uh, keseluruhan untuk daripada ayat 16 sehingga ayat ke-25. Okey. Boleh insya-Allah. Okey. Kita baca secara uh, keseluruhan untuk ayat ke-16 sehingga ayat 25 dahulu. Kemudian untuk slot yang kedua, untuk sesi yang kedua, kita akan mengupas ataupun kita menghurai, uh, kita meneliti, kita mencari bersama-sama hukum tajwid yang terdapat di dalam ayat ke-16 sehingga ayat ke-25. Okey, boleh tuan dan puan? Okey, jom sama-sama kita baca dulu. Okey, boleh? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وجنات ألفافا ان يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتاتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا. للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا الا حميما وغساقا Okay. Alhamdulillah. Boleh? Okay. Kita selesai. Untuk uh, membaca secara uh, satu persatu daripada ayat 16 hingga ayat ke-25. Okay. InsyaAllah. Okay, kita teruskan tengok daripada satu ayat ke satu ayat. Boleh tuan-tuan puan yang bersama-sama dengan saya teruskan insya-Allah. Okey. Jom kita tengok. Okey. Okey, jom kita baca sesama kita tengok um, dari satu ayat ke satu ayat kita teliti dari satu a um, satu-satu kalimah supaya tuan dan puan tidak mengulangi kesalahan yang sama. Okey, saya punya uh, screen saya jelas ke? Uh, suara saya jelas? Uh, mohon untuk respon. Uh, mungkin, peni uh, screen saya kurang jelas, kurang besar, uh, tak nampak. Ataupun suara saya kurang jelas? Mohon untuk uh, respon kepada saya. Mudah-mudahan insyaAllah kita uh, mungkin ada tuan dan puan, kisah saya tak nak ada yang terlepas ataupun ada yang tak dengar mungkin tak jelas boleh untuk terus bersama-sama dengan saya okey baik jadi okay, kita terus eh dengan ayat yang ke 16 okey okey uh, saya raikan kepada yang baru-baru datang ataupun baru masuk Uh, okay, kita baca hari ni surah an naba Sambungan surah yang minggu lepas. Surah an naba Okey, surah An-Nabak. Uh, kemudian ayat yang ke-16. Okey, jom kita sambung. Okey. wajanna Okey nun ada sabdu ataupun nun ada syaddah okey nun ada syaddah ingat kalau nun ada syaddah dan mim yang bertanda syaddah ataupun kita panggil sabdu jadi tuan dan puan perlu dengu okey eh? jangan tinggalkan okey kalau nun dan mim yang bertanda syaddah nun dan mim saja eh huruf-huruf lain tak boleh huruf nun dan mim huruf na dan huruf ma okey huruf nun dan mim apabila bertanda syaddah maka di situ tuan dan puan perlu dengung dipanggil di situ hukum dia adalah wajibun gunnah, okey wajanna wajanna okey dengung wajannatin sini tin nampak tin ini kita panggil tanda apa tuan dan puan? Tanda tanwin. Okey. Tanwin. Tanwin dua di bawah. Okey, tanwin. Tanwin apabila berjumpa dengan huruf huruf apa ni tuan puan? Huruf ke? Okay. Huruf alif ataupun huruf za. Jadi di situ hukumnya apa? Tuan puan? Hukumnya apa? Okey. Siapa tahu? Boleh sama-sama share dengan uh, penonton uh, di rumah ataupun boleh sama-sama share bersama-sama dengan tuan dan puan di rumah untuk uh, kita tahu apa, apa hukumnya di situ. Tanwin Tanwin berjumpa dengan huruf alif. Di sini. Okey. Tanwin berjumpa dengan huruf alif. Apakah hukumnya di situ? Boleh? Siapa-siapa yang tahu jawapannya? Tuan dan puan, ibu-ibu di rumah Siapa yang tahu jawapannya boleh bagi tahu. Sama-sama kita share. Sama-sama kita kongsi. Boleh? Apa jawapannya? Tanwin berjumpa dengan huruf alif. Jom kita tengok. Mm hmm. Okey. Tengok di sini. Okey, hukum nun mati dan tanwin, okey. Kita tengok carta di sebelah. Okey. Tengok. Berjumpa dengan huruf alif tadi. Okey, apabila berjumpa dengan huruf alif, maka hukumnya apa tuan dan puan? Hukumnya adalah apa ni? Izhar halqi. Maka di situ kita tak boleh dengung. Okey? Kita tak boleh dengung. Okey, tuan-tuan puan di rumah? Okey. Jadi bacaannya di situ bagaimana? Okey, kita perlu jelaskan. Okey? Tuan-tuan puan perlu jelaskan di situ. Okay, maka di sini jawapannya adalah is halqi. Okey. Maka di situ perlu baca bagi jelas. Okey, saya ulang eh. Wajannatin Tin. -tin. Okey, jangan tin ada ngung tak boleh. Okey, jelaskan. Tin alfafa. Okey. Boleh? Jelaskan. Okey, seterusnya kita pergi kepada ayat kita yang seterusnya iaitu Inna yawmal Inna Inna Okay Ada sabdu ataupun ada syaddah di sini Perlu kita dengungkan Inna Okay Inna yawmal Fals Okay saya ingatkan di sini kepada tuan dan puan fa, fa. Ha, sebab apa? sebab fa dia berjiran dengan huruf so huruf so adalah huruf tebal huruf isti'ala jadi apabila huruf mana-mana pun berjiran dengan huruf isti'ala ataupun huruf tebal maka huruf yang sebelum huruf isti'ala itu perlu berhati-hati apa bila kita nak menyebutnya sebab nanti kita akan terjangkit ataupun dia akan terbawa-bawa. Ha, kita jangan tebalkan juga. Ha, kita jangan berjangkit pula dua-dua huruf tu. Okey, baik. Di sini huruf fa, barisnya adalah fathah. Baris atas. Jadi kita sebutnya fa. Faus. Ha, kita jangan sebut fos. Betul kan? Inna yawm al-fas Fa fals Betulkan baris fa Jangan sebut fa Fas Likana miqata Ka dua harakat Okay Ka dua harakat Kena berjumpa dengan huruf Huruf mat huruf alif. Nami kota. Mi panjangnya dua harakat kerana berjumpa dengan huruf mai. Huruf ya. Ko panjangnya dua harakat. Ta. Okey ta ni tuan dan puan kita baca dengan berapa harakat? Kalau tuan dan puan ingat. Ada saya menerangkan, saya ada terangkan hukum bacaan di sini bagaimana. Saya ada terang di episod-episod yang lalu. Okey, di sini kita baca dengan berapa harakat? Dan apa nama hukumnya di sini, tuan dan puan? Kalau tuan dan puan ingat. Okey, tak. Kita baca dengan berapa, kadar berapa harakat dan apa nama hukumnya di sini. Boleh? Sama-sama tuan dan puan untuk jawab uh, persoalan saya. Ha, jawab pertanyaan saya. Okey, boleh sama-sama share untuk uh, untuk apa sahabat-sahabat kita di luar sana di rumah untuk tahu apa jawapannya. Okey, kita baca ta tu berapa harakat dan apa nama hukumnya di situ dan bagaimana cara bacaannya di situ. Sama ada kita nak baca miqatan ataupun niqata. Mi mana satu? mana satu jawapannya? Tolong bantu saya untuk jawab yang mana satu a uh, jawapannya ataupun apakah cara bacaannya uh, cara bacaannya di situ Mhm mm boleh sama-sama bagi jawapan kepada saya Mhm mm Okey saya mendapat jawapan daripada puan Suaida aa uh, mengatakan di sini dua harakat mad dua harakat mad aywat okey betul jawapannya dua harakat mad aywat Okey di sini bacaannya bagaimana miqata okey kita tinggalkan baris ini menjadi satu baris okey menjadi satu baris di sini ta ni menjadi satu baris okey dan panjangnya dua harakat di sini hukumnya adalah mad ayat bacaannya miqata okey baik teruskan Okey, boleh kita teruskan ayat yang seterusnya iaitu Yauma yunfakhu Okey. Di sini cara bacaannya saya dengar. Okey, apakah nama hukumnya? Tuan-tuan boleh bagi tahu saya apa nama hukumnya di sini? Yauma yunfa Nun mati berjumpa dengan huruf fa Apakah nama hukumnya di situ Boleh jawab sama-sama dengan saya Saya bagi clue clue dia di situ kita perlu dengung Okey tapi apakah nama hukumnya di situ Yauma yunfa Yauma yunfa Okey apakah nama hukumnya di situ Tuan dan puan, apa nama hukumnya? Boleh jawab bersama-sama dengan saya? Mhm. Mm Yauma yunfakhu. Okey, saya dengung di situ. Nun mati berjumpa dengan huruf fa. Boleh jawab bersama-sama dengan saya? Apa jawapannya di situ? Boleh? Okey. Jom kita perhatikan. Kita tengok uh, carta Nun mati berjumpa dengan huruf fa. Okay, kita cuba cari apakah hukumnya itu? Nama hukumnya itu apa? Mm -hmm. Kita cuba tengok. Nun mati berjumpa dengan huruf fa. Kita tengok. Okey. Mana huruf fa? Kita cuba cari huruf fa di mana? Mm hmm. Cuba cari huruf fa di mana tuan dan puan, ibu-ibu di rumah? Ada jumpa? Okey, di mana? Okey, di sini. Okey. Huruf fa di sini. Dia terletak di, di kolom mana ni? Di kolom ikhfa hakiki. Okey, nampak? Ikhfa hakiki. Fa, nun mati berjumpa dengan huruf fa. Jadi, ikhfa hakiki jawapannya. Ikhfa hakiki bacaan dia bagaimana tuan dan puan? Kita perlu dengung. Okey dengung dan kita sembunyikan sedikit bunyi nun dan kita lebihkan bunyi kepada huruf fa. Boleh? Okey. Jadi bagaimana cara bacaannya? Mhm. Uh -huh, kita tengok. Bagaimana cara bacaannya? Seperti yang saya baca tadi. Yaumayunfa. <Sess> lebihkan bunyi kepada huruf fa.

tunaaf wajah Okay. fa tu tu panjang dua rakaat ada hu ada huruf mad di sini tunaaf af di sini perlu saya ingatkan kepada tuan dan puan jangan lantunkan bunyi huruf fa kebanyakannya yang saya dengar okey tuan dan puan bacaan tu dia akan baca fatak Tuna. af uh, ha, Af Tak nak eh Af Wajah Af Wajah Kita lepaskan angin huruf fa tu Af Wajah Jangan bunyi af Okay Jangan lantunkan bunyi huruf tersebut boleh? Tuan-tuan setakat ni boleh? Bersama-sama dengan saya. Okey, terima kasih kepada Uh, puan Suwaidah kerana memberi jawapan infak hakiki. Ya, yeah, betul. Okey, jom kita teruskan dengan ayat yang seterusnya. Mhm. Mm wa futihatis sama wa futihatis sama. Okey, betulkan huruf ha. Huruf ha. Ha. Okay, ha apa ni? Ha. Ha pedas. Kita betulkan. Wa futiha. Wa futiha tis sama. Wa futiha tis sama. Ma, kena panjang. Okay, nampak sahaja bentuk begini. Ataupun kita panggil bentuk bendera. Okay, ataupun ada yang panggil ombak. Ada yang panggil misai. Macam-macam. Okay macam-macam pandangan, macam-macam sebutan. Ah, okey. Tak kisah. Janji tuan dan puan aa, kenal maka apabila berjumpa dengan tanda begini, maka kita kena panjangkan dia. Okey. Di sini tuan dan puan hukumnya adalah mad mad wajib. Okey, panjang dia, kadar harakat bacaannya adalah Empat dan lima harakat. Wa <Sessim> futihatis sama. Okay. Ufakanat. Nat. Okay. Nat. Nat tu kita jangan bunyi nat. Tak boleh eh. Nat tak boleh. Nat. Okay. Nat. Ta. Ta apabila mati. Ha, kita perlu ada hamas dia sikit. Nat. Okay. Nat. Boleh? Hamas tu maksudnya angin. Okey angin kita keluarkan sedikit bunyi ta tu. Tapi jangan lantunkan bunyi huruf tu. Kita bunyikan angin dia. Nat okay? okey. Nat Aba. wa ba ab Aba. wa ba okey. Ab. Ha kita lantunkan. Nah, di sini kita boleh lantunkan bunyinya sebab sebab huruf ba adalah huruf qalqalah. Kol okey abwaaba okey boleh okey kita teruskan dengan ayat yang seterusnya wasuiratil jibalu fakanat <Sessizuk> saraba okey kita ulang wasuiratil <Sessizuk> Wasuyiratil okay, Wasuyi Eh, masukkan ke dalam ya Wasuyiratil jibalu Jiba, panjang dua orang kan Jibalu fakanat Sama juga, tak Kita keluarkan angin dia sedikit Nats Seroba Ro panjang dua orang Ba Ba di sini pun sama Dia jadi hukum dia ataupun nama dia di sini Adalah man -iwan. Bacaannya dua harakat dan kita tinggalkan baris menjadi satu baris. Okey, ingat tuan-tuan puan, jika bacaan tersebut ada dua baris di belakang begini, maka kita tinggalkan dia menjadi satu baris. Okay, jangan baca seroban. Salah. Seroba. Okay, tinggalkan menjadi satu baris. Okay, boleh? Okay, teruskan. -hmm. Uh -huh, kita teruskan ayat eh, seterusnya. Inna. Inna. Okay, jangan lupa. Nun ada tanda syadda ataupun tanda sabdu perlu didengungkan. Okay, jangan lajukan bacaan apabila nampak nun ada ada tanda sabdu. Jangan lajukan di situ. Perlu dengung di situ. Inna Inna Jahanna Okay, kita jumpa lagi. Inna Jahanna Eh? Okay. Inna jahannam kanat Kanat Okay, kita jumpa lagi ta Perlu bunyi angin ta tu sedikit Kanat Mirsada Mirsada Okay Di sini, tuan poin Bacaannya di sini Okay. Saya terangkan kepada Tuan dan Puan Di sini bacaannya Tuan dan Puan Kena baca tebal atau nipis ni. Mir Soda Ataupun Mir Soda Apa jawapannya? Perlu baca tebal Ataupun nipis di sini Mir Soda Ataupun Mir Soda Yang mana satu? Nipis atau tebal? Tuan dan Puan Bagi jawapan pada saya Aa, kita sama-sama belajar Okey, sama-sama kita mengkaji Sama-sama kita meneliti aa, Tuan dan Puan boleh bersama-sama dengan saya Untuk kita sama-sama bagi jawapan kepada sahabat-sahabat Yang mungkin aa, tidak tahu cara bacaannya aa, Dan apabila Tuan dan Puan bagi tahu jawapan Mungkin ada yang aa, boleh mengetahui <coughs> Itu adalah jawapannya Boleh? Okey, di sini bacaannya tebal ataupun nipis? Ah, okay. Boleh tak bagi tahu saya jawapan dia? Tebal ataupun nipis? Mhm. Mm mirsada -so ataupun mirsada. -so hmm, tebal atau nipis? Hmm. Apa lagi? Ada? Boleh tak bagi jawapan pada saya? Mungkin ada sahabat-sahabat di luar sana yang mungkin kebiasaannya dibaca nipis tapi sebenarnya tebal. Mungkin sebenarnya tebal tapi dibaca nipis. Okey, apakah jawapannya di sini? mir soda ataupun mir soda nipis ataupun tebal jawapannya okey baik kita tunggu lagi ada lagi jawapan okey saya dah dapat dua jawapan di sini puan yunasia bagi tahu saya jawapannya adalah nipis okey kemudian kita tengok puan suwaidah bagi tahu saya adalah tebal okey jadi ada lagi tak jawapannya Mungkin ada yang bagi tahu, uh, Saza itu tengah-tengah, tebal pun tidak, nipis pun tidak. Ah, uh, okey. Bagaimana jawapannya? Tebal atau nipis? Mhm. Uh -huh. Okey. Jom kita tengok sama-sama. Okey. Baik, tuan dan puan. Huruf ra. Okey, huruf ra ini kita perlu perhatikan betul-betul. Sebab huruf ra Okey, dia ada cara bacaannya, dia ada banyak cara bacaannya. Okey, baik. Seperti yang kita sedia maklum. Okey, apabila huruf ra mati, sebelumnya terdapat huruf berbaris bawah. Nampak? Huruf mim yang berbaris bawah, maka kita perlu nipiskan. Betul tak? Seperti yang kita, yang kita sedia maklum. Apabila terdapat huruf ra mati, kemudian se sebelumnya, sebelumnya itu huruf mim ni lah eh. Huruf mim ni berbaris bawah, maka kita baca nipis. Okay. Tetapi ada syarat lagi. Apabila selepas huruf ro itu terdapat huruf isti'la ataupun huruf tebal. Okey. Maka di situ perlu baca tebal. Ha, Okey. Maka jawapan untuk Puan Suwaidah di sini adalah tepat. Iaitu tebal. Okey. Kita tebalkan. Sebab apa? Sebab selepas huruf ro terdapat huruf isti'la ataupun huruf tebal. Kita panggilnya huruf tebal. Okey. Maka di situ kita perlu tebalkan. Okey. Jadi bacaannya di sini. Inna jahanna makanat mirsada. Okey. Kita perlu tebalkan. Okey. Kecuali kalau kalau selepas huruf ro, okey, kita tengok di sini contohnya selepas huruf ro ini adalah huruf bukan huruf lah. seperti huruf apa? Huruf uh, ja. Okey, ha uh, di situ uh, baru kita baca dengan nipis. Okey, boleh tuan dan puan faham ke? Boleh faham? Okey, hukum ro apabila selepasnya terdapat huruf lah maka kita perlu tebalkan. Okey. Boleh setakat ni tuan dan puan Ibu-ibu di rumah, jika ada persoalan ataupun sebarang komen ataupun sebarang penambahbaikan mungkin cara saya ah, terangkan kurang jelas ataupun terlalu laju, boleh berikan komen di ruangan di bawah. InsyaAllah saya akan cuba baca satu persatu dan saya akan cuba baiki dari semasa ke semasa. Okay? Boleh? InsyaAllah. Okay, kita teruskan. Dengan ayat yang seterusnya. Okay. Leop waqina liqpona okey dia masuk ke dalam huruf tebal okey kena tebalkan huruf pa adalah huruf tebal liqpon Leopor. liqpon Leopor. liqpon ma amba okey a ni dua rakaat ya tak nampak di rumah a adalah dua rakaat Okay. sebab ada setengah-setengah tuan dan puan di rumah mungkin terlepas pandang okey dia uh, ingat a uh, ini ataupun hamzah ini tidak perlu panjang tapi hamzah ini kena panjang eh tuan dan puan. sebab okey sebelah dia terdapat huruf mat. huruf alif jadi kena tebalkan ma ba kena panjangkan okey kena panjangkan ma ba aduh harakat b dua harakat dan tinggalkan menjadi satu baris. Ni boleh? Okey, seterusnya. Ayat kita yang ke-22. La binthi nafiha ahqaba. Seterusnya kita pergi kepada ayat kita yang seterusnya. La bisina fiha ahqamba Mhm boleh La bisina <Labithina> la panjang 2 <dua> harakat bisina Fi panjang 2 <dua> harakat nafihah okey fi panjang 2 harakat eh? Fi sebab Sebelah fi tu ada huruf mat. Huruf ya. Okey. Jadi panjang dia dua harakat. Ha, ha ini hukumnya apa tuan dan puan? Ha ini kita nampak kan kita perhatikan ada ada tanda bendera di situ. Ada tanda bendera. Ha, nampak tanda ni? Okey. Jadi panjang ni berapa harakat tuan dan puan? Panjang ni berapa harakat? Panjang ni empat dan lima harakat. Okey. Jadi hukumnya di sini adalah mat jaiz munfasih. Okey tadi kita jumpa yang ayat kita yang atas ni kita jumpa mad wajib. Okey di sini kita jumpa mad jaiz munfasil. Mad wajib dan mad jaiz panjangnya kedua-dua panjangnya sama. Okey tuan-puan panjang dia sama. Mad jaiz panjang dia 4 dan 5 harakat. Mad wajib pun sama panjang dia 4 dan 5 harakat. Okey yang berbeza apabila kita jumpa mad lazim. Okey mad lazim dia punya panjang dia enam harokat. Dia kaulan wahidan. Ataupun dibacaan dia satu saja Enam harokat saja Dia tak boleh baca empat. Dia tak boleh baca lima. Dia tak boleh baca dua. Dia kena baca enam harokat kalau mak lazim. Okay. Boleh tuan dan puan? Okay. Kita teruskan. Dan ayat yang seterusnya. Mm -hmm. لا يذوقون فيها لا يذوقون فيها لا يذوق يلقو... ذو لا. ingat ذو ذو nipiskan Jangan tebal. ذو لا ذو لا Fiha Fiha Fi panjang dua rakat Ha panjang dua rakat Bar Dawa Bar Dawa Okey Bar Dawa Okey di sini okay, Di sini cara bacaannya bagaimana Kita dengung ataupun kita tak dengung Tanwin berjumpa dengan huruf waw Cara bacaannya bagaimana tuan dan puan? Kita dengung atau tidak dengung? Dan apakah nama hukum di situ? Boleh? Apakah nama hukum tajwid di situ? Boleh bantu saya? Apakah nama hukum tajwid di situ? Boleh tak? Sama-sama bagi tahu saya apa jawapannya di situ? Kalau ada yang tahu jawapannya, bagi tahu saya apakah jawapannya di situ? Tanwin berjumpa dengan huruf waw. Boleh? Sama-sama bagi tahu saya. Apakah jawapannya? Baru dawala dengung ataupun tidak dengung dan apakah nama nama hukumnya di situ? Boleh tak bagi tahu saya? Apakah nama hukumnya di situ? Mhm. Uh -huh. Boleh? Okey. Jom kita tengok. Kita tengok apakah nama hukumnya di situ. Mm -hmm, baik kita tengok. Tanwin bertemu dengan huruf wow. Okey, jom kita tengok apakah jawapannya? Mm hmm. Okey. Tanwin berjumpa dengan huruf wow. Apakah nama hukumnya? Kita tengok. Mm hmm. Bagaimana? Apakah jawapannya? Cari dulu huruf waw. Ha, okey. Huruf waw. Okey. Waw, ada waw? Nampak waw? Okey, waw. Nampak di sini waw kan? Okey, jawapannya adalah idram biruna. Ataupun kita panggil idram ma'al guna. Okey, di sini waw eh. Di sini waw. Okey, di sini wow, kita tengok di sini petak di sini eh. Apabila nun mati ataupun tanwin berjumpa dengan huruf waw, maka jawapannya adalah idram ma'al gunnah ataupun idram bi gunnah. Okey, mana jawapannya di sini? Kita perlu perlu dengung. Okey, jadi jawapannya kita perlu bacaan kita di situ, kita perlu dengungkan dia. Mhm. Uh -huh. لا يذوقون فيها بردا ولا، بردا ولا، بردا ولا، شرابا syaraba la panjang dua rakaat syaraba ra panjang dua rakaat ba panjang ni dua rakaat dan tinggalkan dia menjadi satu baris okey kita teruskan -hmm. boleh setakat ni tuan-tuan puan boleh ke setakat ni Mhm. Mm okay. Ayat kita yang terakhir. Illa hamimau, illa hamimau, illa hamimau, illa. Okay. Ada sabdu di situ ataupun ada syada maka perlu kita masukkan. Okey, perlu kita masukkan ke dalam huruf la. Illa hamimawa. Mawa. Okey, sama juga. Tanwin berjumpa dengan huruf waw. Maka di situ, hukumnya kita baca idram ma'al gunnah. Ataupun idram bi gunnah. Okey. Kita masukkan bacaan kita itu ke dalam huruf waw. إلا حميماً وغساقاً. Yeah. إلا حميماً، المهم كان: إلا حميماً وغساقاً. boleh? Okey. Alhamdulillah. Okey kita selesai untuk membaca uh, sehingga ayat ke-25 insyaAllah. Uh, tuan dan Puan episod yang akan datang kita akan sambung ayat 26 sehingga ayat 30 insyaAllah. Uh, sehingga selesai uh, surah an naba Kita baca bersama-sama. Okey. Uh, sebelum itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang uh, bersama-sama dengan saya Daripada awal sehingga ke uh, akhir uh, program Tilawah Quran interaktif bersama-sama dengan saya Ustazah Awatif. Uh, jika ada sebarang persoalan ataupun komen uh, boleh untuk tinggalkan di ruangan di bawah. InsyaAllah saya akan cuba uh, menjawab satu persatu soalan yang ditanya ataupun yang, di, yang disoal. InsyaAllah. Uh, jika ada kelapangan waktu dan masa kita berjumpa lagi di episod yang akan datang InsyaAllah uh, mudah-mudahan yang baik itu semuanya datang daripada Allah SWT Dan yang uh, lemah itu datangnya daripada saya sendiri dan juga dengan izin Allah SWT okay? Mudah-mudahan saya uh, saya berharap uh, tuan dan puan dapat serba sedikit ilmu yang saya sampaikan pada pagi ini walaupun uh, tuan tuan puan tidak uh, dapat untuk um, ataupun kita panggil menggali uh, banyak ilmu tapi sedikit pun sudah mencukupi insyaallah uh, mudah-mudahan um, kita dapat berkat Allah dan kita dapat uh, keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala okey insyaallah uh, kita tutup uh, kelas kita pada pagi ini dengan tasbih kifarah dan uh, suratul aas Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. Wal 'asr innal insana lafi illa alladhina amanu wa 'amilu shalihat wa tawassaw haqq wa tawassaw Insyaallah kita berjumpa lagi di episod yang akan datang uh, dengan izin Allah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.